Hai, Assalamualaikum guys. Hari ni mari kita tengok Toyota Hilux model baru punya tahun 2023. Motorhome ni diberi nama Anggun 07, keluaran dari VR Motorhome, semestinya buatan Malaysia. Kalau anda belum cukup duit nak beli secara cash, jangan risau. Motorhome ni boleh buat loan bank tau. Pintu utama dia terletak di bahagian belakang motorhome ni. Di sini terdapat tingkap, lampu outdoor dan juga awning. Di bahagian pintu ni ada tangga automatik yang disediakan. Sini ada water outlet untuk kegunaan outdoor shower ataupun basuh kaki sebelum naik kereta. Untuk refill balik air ke dalam fresh water tank, dekat sini tempat dia. Dekat sebelah dia ada outdoor socket untuk kegunaan elektrik di bahagian luar kereta. Di bahagian belakang motorhome ni, anda boleh lihat ada sebuah bicycle rack 3 layer yang boleh muatkan 3 basikal. Dekat bahagian kanan ada pintu untuk tarik keluar black water tank cassette. Sini ada soket shore power untuk charge bateri dari rumah ataupun dekat campsite. Spoiler rim original 17 inci, tayar dia pula dah upgrade kepada Yokohama Geolander yang boleh menampung sehingga 1.4 tan dan maximum pressure 80 PSI. Kalau anda nak tahu, dekat atas bumbung ni ada 4 keping solar panel tau. Yang paling besar kat depan tu 420 watt, manakala 3 keping yang kecil dekat belakang 150 watt setiap satu. Sekarang apa kata kita masuk dekat bahagian dalam pula. Tempat tidur atas dia over cat bed. Dia boleh tembus daripada tempat penumpang tu. Sini macam biasalah ada 5 tempat duduk, 5 seatbelt. Kalau dia belakang nak pergi depan, kita tolak je katil tengah ni. Ha, cushion tu boleh tolak je macam Isuzu Rodeo lah. Ni kereta Toyota baru punya, bulan 7 2023. Dia punya mileage pun baru 5,000 km. Nak pergi belakang senang lah. Daripada penumpang tu kita boleh langkah pergi ruang belakang ni. Ada tempat duduk. Yang ni genuine leather, kulit lembu ni original. Yang atas ni pure leather, Make in Malaysia juga. Dekat tengah ada ruang untuk solat, boleh muat untuk bentas jadah. Kalau nak makan, ambil je table top tu dengan dia punya kaki ni, pasang kat sini, jadi meja makan. Ni aircon DC punya, 12 volt pakai bateri. Bateri dia 900 AH. Lepas tu ada charge pakai solar pun ada. Nak charge pakai engine alternator pun ada juga DC charger. Yang ni sekarang tengah hari ya. Yang solar panel yang besar tu masuk 300 watt. Yang kecil ni masuk 290 watt. Dia ada 4 keping solar semuanya. Kat sini pun ada juga. Yang ni bateri sistem dia sekarang ada 500 AH. Dia kalau penuh ni 900 AH capacity. Sekarang tengah charge solar 37M ni, dia boleh sampai 55M kalau pukul 12 tengah hari, panas terik, tak ada awan, pancaran tu memang tepat-tepat atas solar panel, dia dapat 55M ni. Ni switch-switch ni semua. Pam air, lampu, kipas, lepas tu ada lampu LED, ambient light. Ni dia punya indicator untuk grey water ni, kalau dah penuh kena buang ni. Grey water sekarang kosong, nampak tak gambar jamban. Yang ni bateri dia sekarang 12.6 volt. Air bersih dia 81% lagi. Dia penuh lagi. Ni inverter, kalau nak pasang plug 3 pin ni kita buka. Ini cigarette lighter port 12 volt. Ini 5 volt USB port. Sinki ni bagus, bila nak pakai baru buka ke atas. Kalau tak pakai boleh tutup, lepas tu kita boleh buat kerja atas ni. Induction cooker. Yang ni kena guna stainless steel punya pan. Toilet dia buka kat sini. Toilet daripada Tedford ni. Mandi pun kat sini juga. Ventilation fan kat atas tu. Jadi kalau nak mandi duduk situ je lah, atau kalau nak berdiri kat sini. Ni shower room dan toilet dia satu sekaligus.
bergabung. Toilet dan shower room kat sini. Kalau dah tutup, jangan lupa lock ni supaya dia tak terbuka masa tengah jalan. Kabinet dia sini ada dua besar punya. Ini pun ada. Luas dalam ni. Dan kat bawah ni ada satu compartment. TV ni dia boleh, dia punya bracket boleh ubah. Dia fleksibel ni. Kalau nak atas-atas ni untuk orang yang rehat kat atas boleh tengok TV. Kalau nak tengok daripada bawah ni boleh tarik dia punya bracket je. Ni untuk tengok daripada ruang tamu ni untuk TV. Ataupun kalau nak tengok dari luar pun boleh. Kita hulurkan TV ni ke tingkap sana. Sebab dia punya bracket ni memang boleh laras. Tengok bracket TV ni dekat sini dia boleh turun bawah. Supaya boleh lalu dekat tengah-tengah tu. Dia akan lalu sini. Lepas tu kalau pusing macam ni, jadi orang daripada luar boleh tengok TV. Siapa yang tak suka tengok TV masa camping tu, anda boleh off aja TV ni. Tapi buat siapa yang nak tengok, barang ada. Dekat atas ni ada microwave dari Toshiba 220 volt ni. Okay, dia akan sambung inverter. Kalau nak pasang ni, kena switch on inverter dulu. Iaitu yang inilah, pure sine wave inverter ni kita on. Lepas tu boleh pakai barang-barang elektrik Malaysia punya barang. Ada satu storage compartment kat atas ni. Boleh letaklah sabun-sabun ke, ubat, barang-barang yang emergency punya. Sini dia ada letak remote control untuk aircon ni ataupun kipas, pasu tisu. Dekat pintu masuk ni tepi tangga ada remote control dan switch. Yang ni untuk tangga, yang hitam ni untuk tangga, yang ni untuk awning. Okay, sekarang saya cuba adjust tangga ni kan. Dia tekan macam ni. Tekan bawah ni dia buka. Yang ni pula awning lah. Yang ni untuk stop. Yang ni buka, yang bawah ni tutup. Yang awning lah tu. Tekan je dia boleh tutup. Dah buka tekan butang atas. Ini peti ais dia, 65 liter saiz kapasiti dia. Boleh letak minuman sini. Bawah ni boleh letak buah-buahan atau sayur-sayuran. Ini boleh letak bahan-bahan masakan. Ini freezer dia boleh letak ais. Disebabkan ini motorhome yang baru, jadi harga dia mestilah mahal sikit, iaitu RM300,000 ke atas. Untuk info lanjut, anda boleh klik nombor telefon saya di ruangan profil.